Kalender berbasikal negara kembali meriah apabila lebih 4,700 peluh bertepatan dan luar negara berkesempatan menyertai letap Malaysia oleh Tour de France. Penganjuran edisi sulung itu menawarkan jarak kayuhan sejauh 140 dan 60 km. Laporannya bersama Raja Nurul Atashah, Raja Zaman di Desaru Kos Johor. Berlangsung di Desa Rukus, letap Malaysia telah berjaya menarik penyertaan hampir 5,000 peserta dari dalam dan luar negara, dan ia menyaksikan pelumba dari pasukan Orbit Cycle United yang juga merupakan atlet dari Majlis Sukan Polis Diraja Malaysia PDRM Muhammad Ilmi Jumari, 32 tahun, berjaya menyarung jersi kuning sekaligus muncul juara keseluruhan bagi kategori 140 km individu lelaki dengan catatan masa 3 jam 11 minit. Manakala juara keseluruhan kategori wanita pula turut didominasi pelumba Malaysia Yong Zinyi, 3 jam 14 minit. Perlumbaan ni dia bukan ikut siapa sampai dulu, tapi dia by time. Jadi saya dan kawan-kawan saya adalah kami start di belakang sekali. Sementara itu, penganjuran kali pertama letap Malaysia itu ternyata memberi pengalaman baru bagi pelumba tempatan dan luar negara. Tetapi bagi satu penganjuran yang pertama di Malaysia, saya secara alhamdulillah saya nampak penganjur memang telah lakukan yang terbaik sejak daripada mula kita buat respect collection sehinggalah starting dan juga sepanjang route kita. Kami yang bukan berasal daripada Johor Bahru, kami Johor, memang seronoklah. Pemandangannya mula ada laut, kampung, lepas tu kita nampak ladang, fielda semua kan. Very well organized, a really fun race. Obviously well attended, 5,000 people. The crew, the officials were wonderful. The course was perfect. I really had a good time. Letap Malaysia juga membantu memperkenalkan kepada dunia luar bahawa Johor adalah destinasi bertaraf dunia dari segi infrastruktur, acara dan modal insan. Setelah tertunda sejak 2020 akibat pandemik COVID-19, penganjuran pertama letap Malaysia oleh Tour de France akhirnya menggegarkan jalan raya di Desa Rukus, Kota Tinggi, Johor dengan memberi peluang kepada peminat aktiviti basikal untuk merasai sendiri pengalaman berkayuh seperti dalam perlumbaan Tour de France sambil menikmati keindahan sepanjang laluan perjalanan. Ternyata kejayaan edisi sulung ini mampu memberi impak positif kepada sektor sukan dan pelancongan di Johor dan di Malaysia khususnya. Raja Nurul Atashah, Raja Zaman melaporkan untuk Sukan Media Prima. Laporan itu tadi mengakhiri semua sukan untuk